dan kini Sukan Commonwealth berada di permata. Sukan yang tidak menghasilkan pingat akan digugurkan daripada sukan kebangsaan. Tinju pun mungkin akan mengalami nasib yang sama. Kalau kita tak berjaya ini, mana tinju kita tak ada dah. Mungkin perak itu akan bertukar jadi emas. Ini terpulang kepada Sapu Biki. 4-2 sekarang ini. Sapu bertahan. Celebrating Malaysia Cool, Road to Nationhood. The Iban Fighter, The Sapu Biki Story.